Salam and hai guys. So hari ini kita akan membincangkan salah satu soalan hot dalam chapter 3, iaitu soalan dalam chapter cell division. Okay, soalan dia berbunyi, chromosome number of Aedes aegypti is 2n equals to 6. State the number of chromosome in somatic cells and gamete cells. Saya ulang lagi sekali. Chromosome number of Aedes aegypti is 2n equals to 6. State the number of chromosome in somatic cells and gamete cells. Okey, bagi sesiapa yang ingin attempt soalan ini, saya galakkan anda untuk pause dulu dan cuba attempt. Dan bagi sesiapa yang telah menjawab, marilah kita bincangkan jawapan dia. Okey, untuk somatic cell, berapa agaknya? Somatic cells ni mesti sama parent ke, sama dengan parent ataupun sama dengan sel asal. So kalau 2n equals to 6, somatic cells mesti 6. Okey, kromosom 6. So kalau saya tukarkan untuk manusia, 2n equals to 46. So untuk somatic cells dia adalah 2n equals to 46. Dan untuk gamete cells, kamu kena ingat dia undergomesis dan mesti jadi separuh. So untuk soalan ini, gamete cells dia, jawapan dia adalah 3. Jawapan dia adalah 3. Manakala kalau untuk human, berapa agaknya? Okay, kalau 2n equals to 46, untuk gamete cells 2n equals to 23. Okay, so anda kena bezakan antara somatic cells dan gamete cells. Ada juga soalan yang menanyakan apakah perbezaan kromosom di dalam kita punya cells antara gamete cells dan somatic cell ataupun sel yang dinamakan secara general. So anda boleh gunakan knowledge ini, idea ini untuk menjawab soalan tersebut. So pastikan untuk perbezaan ini anda boleh bezakan supaya anda boleh jelas dan faham apa yang soalan nak untuk memastikan jawapan dia lebih tepat. Okey, somatic number dia sama dengan parent dan gamete mesti separuh. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.